Hai semua, Assalamualaikum. Kembali ke dapur saya hari ini. Apa yang saya nak masak, which is saya nak masak hari ini sambal cobek dan juga sambal udang letak bunga kantan. Okay, ni first time saya nak masak sambal udang letak bunga kantan. Sebab bunga kantan kat rumah saya berlebihan, orang kasih banyak-banyak kan. So daripada membazir, lebih baik saya nak try buat sambal udang campur dengan bunga kantan. Dan juga saya akan buat sambal cobek ikan untuk saya makan dengan ayam goreng dan juga ikan keli goreng yang telah digoreng oleh isteri saya tadi. Okey. So first saya akan panaskan minyak untuk saya start goreng bawang putih dan juga cili. Cili ni saya petik cili depan dapur saya. Saya tak petik tempat yang saya petik cili dalam video yang lepas. Sebab ni like emergency, sebab sekarang ni dah like malam. So saya petik sedikit cili depan rumah saya, dekat depan dapur, bukan depan rumah, untuk saya buat sambal cobek. Okay, so sekarang ni saya goreng bawang putih 3 biji, saya belah 2, so ada 6 lah. And then saya akan masukkan cili padi, cili burung, so dalam 1 genggam 2 genggam like that. So kita kena goreng dia dengan api yang perlahan lah. Kalau kita goreng dia dengan api yang kuat, nanti dia akan meletup-letup. So bukan setakat meletup-letup, memang dia akan meletup, sorry. Bukan dia meletup, dia lah akan mudah hangus lah. Meletup tu pasti. Kalau you all tak nak meletup, sila cucuk-cucuk dulu cili ni, ataupun you all toreh-toreh dengan pisau supaya dia supaya dia luka lah, supaya dia tak meletup bila kita goreng. Make sure goreng dengan api perlahan supaya dia masak dengan perlahan ya. And then bila dia untuk elakkan dia hangus dan juga untuk masakkan dia perlahan-lahan, okay, supaya nanti dia lembut dan juga bau mentah bawang dan juga cili tu hilang. Ini sahajalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat untuk buat sambal cobek lah. Okay, pastikan tutup sebab dia meletup-letup. Sebab saya malas nak cucuk-cucuk dia ataupun nak luka-lukakan dia untuk elakkan dia meletup. Okay, so sekarang saya proceed untuk masak saya punya sambal udang bunga kantan. Saya akan pakai bahan-bahan yang simple saja. Saya pakai bawang putih, saya pakai bawang merah besar, dan juga saya akan pakai cili kering. Cili kering ni saya tak rebus, saya rendam sahaja sebab saya tak ada masa nak rebus. Sebab ini idea datang tiba-tiba. So ni just like video ni sebenarnya masak spontan sahaja tanpa di planning. Okay, sebenarnya saya nak masak just sambal cobek sahaja untuk saya punya makan ikan keli. Tapi disebabkan saya nak habiskan bunga kantan saya, sebab tadi saya kemas-kemas dapur ada bunga kantan, so saya akan masak juga sambal udang letak bunga kantan. Okay, so sekarang ni proses dia, saya nak start mencobek saya punya bawang putih dan juga cili tadi. Kalau korang tengok cili kecil-kecil ni memang pedas, tapi bila dia dah goreng perlahan, dia dah bercampur dengan minyak, kita letak gula sikit, saya jamin dia pedas dia tu memang sangat-sangat berkurang. Saya boleh katakan dalam 60% rasa pedas dia akan kurang lah. Okay, so macam rasa saya masukkan sedikit mushroom seasoning, saya masukkan gula dan juga saya masukkan garam. Okay, itu sahaja. Lepas tu saya akan cobek-cobek saya punya sambal ni lah. Tapi kalau disebabkan wife saya dia goreng ayam dan juga goreng ikan keli tadi tu, just pakai tepung biasa, just instead tepung itu tawar. Sebabnya saya letak perasa-perasa ni, garam, gula apa semua ni kan. Kalau wife saya, kalau dia goreng ikan ataupun goreng ayam tadi tu pakai tepung bestari yang biasa saya pakai, saya tak akan letak apa-apa, melainkan saya akan letak sedikit serbuk perasa sahaja. Garam tak letak, okay, sebab dia akan dah ada perasa lah dekat tepung tu kan. Tepung bestari tu dah ngam-ngam dia punya rasa. Okay, so disebabkan tepung tu tawar, saya letak bahan-bahan perasa. Okay, macam biasa saya akan cobekkan ataupun tenyih-tenyihkan saya punya bawang putih dan juga cili goreng ni tadi sehalus mungkin lah. Tapi biasalah kan, tak adalah nak halus sangat sebab kita pakai cobek je kan.
So untuk jimatkan masa, okay. And then seterusnya saya akan perahkan 1 biji limau kasturi. Sebenarnya kalau nak perah limau nipis lagi sedap dia, apalagi limau nipis kampung. Tapi disebabkan saya tak ada limau nipis kampung, saya pakai limau kasturi saja. And then saya akan rata-ratakan sedikit sebelum saya siram dengan minyak panas, okay. So siram dengan minyak panas ni lebih boleh dikatakan sebagai wajib lah. Satu, dia akan menyedapkan lagi kita punya sambal cobek ni. Yang kedua, dia akan lagi mengurangkan rasa pedas tu, okay. Lepas tu terpulang lah dekat you all nak letak belacan ke, ataupun nak siram dengan 1 sudu 2 sudu minyak ke, ataupun tak nak siram langsung pun, itu atas bergantung pada selera masing-masing, okay. Sekarang ni saya nak proceed untuk buat saya punya sambal udang bunga kantan, okay. So macam biasa saya masukkan bawang putih dan juga bawang merah yang telah saya chopkan pakai chop yang kecil tadi tu kan, yang pakai bateri tadi tu. Just chop kasar saja. Kalau bawang putih tu biasanya saya chop dia, ataupun saya cincang dia halus lah. Kalau untuk kalau untuk bawang merah, saya just sekadar bagi dia pusing-pusing sikit je, nak bagi dia cincang-cincang kasar macam tu, okay. Tapi depends lah atas selera masing-masing. And then saya akan masukkan cili rendam, bukan cili giling, bukan cili rebus ya. Kalau kita rebus cili ni, dia akan lagi hancur lah sedikit. Tapi disebabkan saya nak cepat, saya just rendam sahaja. Dan juga saya tak nak bagi, kalau kita rendam biasanya dia punya flavor cili tu absorb dekat air yang kita rebus tu kan. So saya nak ada aroma cili tu yang kuat, jadi saya just rendam sahajalah cili tu dengan air. And then saya cincang pakai chopper yang kecil mini tadi tu. So dia tak ada hancur sangat lah, just kadar biasa-biasa sahaja. Okay, once saja bawang kita yang kita tumis tadi tu dengan cili kering tadi tu dah bau harum, tapi saya tak masak dia sampai brownie lah, just kadar dia layu sahaja dan juga bau dia harum lah. Saya terus masukkan saya punya bunga kantan, masakkan sekejap, terus masukkan saya punya udang. Udang ni kan kita tak boleh masak dia lama sangat sebab nanti takut dia keras. So saya nak udang saya ni juicy sikit, jadi saya masak dia sekadar just masak je lah. Just bila masukkan udang dalam 2-3 minit, and then saya akan angkat. Okay, sekarang saya masukkan sedikit sos tiram dan juga sprinklekan dia sikit dengan sos ikan. Saya tak pakai garam dalam saya punya masakan ni, sekadar saya masukkan saya punya sos ikan. Tapi depends lah atas selera dan cara masing-masing. Saya main hentam je kan, masukkan perasa apa mana yang saya nak. So kalau you all masukkan perasa yang you all suka, masukkan saja. Dia depends selera masing-masing, okay. And then saya akan masak balik-balikkan dia supaya udang tu masak sekejap saja. Lepas nanti saya akan offkan api dan saya akan hidangkan, okay. Macam biasalah. So saya akan masukkan sedikit serbuk perasa. Kalau tak nak masuk pun it's okay, atas pilihan masing-masing. So kita biarkan dia meresap dulu, dia punya rasa-rasa tu kita kacau-kacau dulu. Yang penting udang tu jangan terlampau masak dan juga jangan tak masak langsung. Okay, sebabkan saya udang tu daripada peti sejuk, jadi mungkin lama sikit lah, dalam 2-3-4 minit saya akan masak atas saya akan masak lah, sebab yelah kan udang sejuk kan, nanti dia tak masak pula. Okay, and then siap lah saya punya udang sambal letak bunga kantan. Okay, so sekarang masanya untuk saya hidangkan saya punya
udang sambal ni lah. So dengan masukkan bunga kantan, so rasa dia dan aroma dia memang sangat-sangat sedap dan harum. Dia ada sedikit bau dan juga kelainan lah dekat kita punya sambal udang ni. So dia rasa memang sedap. Okay, banyak so sangat kan. So, ya, jadi inilah jadi inilah saya punya sambal udang, sambal udang cili kering lah saya panggil dia kan, sebab saya pakai cili kering. Okay, dan juga letak bunga kantan, dan rasa dia memang sangat sedap. Bau dia memang sangat luar biasa. Amboi, ada ayat luar biasa. Okay, inilah dia yang menu yang saya makan malam hari ni. Ada sambal ikan keli, ada sambal goreng sotong, ada kangkung goreng, and then ada sambal tu lah, sambal copet. Okay, dan juga saya terlupa tadi, ini which is terung kecil rebus. Okay, so ini sajalah dinner saya hari ni. Cukup untuk saya, tapi wife saya dia makan kangkung dan ayam goreng je, dan juga sambal copet. Okay, terima kasih dah menonton video saya. Bye.